Di sebuah hutan, ada seekor singa yang sangat garang. Semua haiwan di hutan sangat takut kepada singa itu kerana semua haiwan yang kecil dan lemah akan dimakan oleh singa. Suatu hari, singa bangun dari tidur. Dia merasa sangat lapar dan ke hulu ke hilir mencari mangsa di dalam hutan. Namun, singa tidak menemukan seekor mangsa pun di hutan. Singa berasa sangat letih berjalan menuju ke pokok untuk berehat. Semasa sedang berehat, tiba-tiba singa ternampak seekor anak yang jauh dari tempat dia berehat. Akhirnya, aku telah jumpa makanan tengah hari. Singa berlari menuju ke arah arnab itu dan berjaya menangkapnya. Arnab terkejut dan takut. Sedang singa membuka mulut memakannya. Singa, aku tahu kau lapar. Kau sudah beberapa hari tidak makan. Ya, aku sudah lama tidak makan. Sekarang aku sudah dapat daging kau. Tiba masanya untuk aku makan. Arnab ketakutan. Kemudian dia berfikir lalu tersenyum. Badan aku kecil. Kalau kau makan, kau tidak akan kenyang. Tadi aku nampak seekor rusa di hujung hutan di tepi sungai. Badannya besar. Setelah mendengarnya, singa segera berlari menuju ke arah sungai. Singa mencari-cari kelibat sang rusa. Akhirnya, singa melihat rusa itu yang sedang minum air di tepi sungai. Akhirnya, aku dapat makan. Rusa yang sedang meminum air di tepi sungai terkejut akan kehadiran sang singa. Tanpa membuang masa, rusa pun melarikan diri secepatnya. Singa yang sedar rusa melarikan diri terus mengejarnya. Ketika singa sedang mengejar rusa, tiba-tiba dia terlanggar dahan pokok sehingga jatuh. Setelah bangun, kelibat rusa tiada di sekeliling itu. Aduh! Singa pun putus asa untuk mengejar rusa lagi. Singa berasa sangat lapar dan marah. Namun, tiba-tiba singa teringat akan si Arnab. Dia segera berlari ke arah tempat Arnab itu tadi. Setelah sampai di tempat tadi, kelibat Arnab tiada di situ. Arnab telah melarikan diri dari singa. Singa berasa sangat kesal atas sikapnya yang tamak, mahukan daging yang besar sehingga kehilangan kedua-dua mangsanya. Pengajaran, jangan bersikap tamak kerana sikap tamak akan rugi dan kehilangan segalanya. Sekian